Podcast ini dibawakan oleh orang Kota Marudu tinggal Jipun. Follow Johan's Journey Lagu Dari Langit channel on YouTube. Subscribe, like and share. Juga follow IG Johan di Instagram. Selain itu, podcast ini juga ditaja oleh NSST Official. Get all the premium original products or goods by sending them a DM at NSST Official IG. Untuk cucian pinggan mangkuk yang terbersih, dapatkan sabun to clean, sabun cuci dan pinggan mangkuk pertama di Kota Marudu. Please DM us on Facebook to get a promo price of RM10 for 3 dishwashing liquid from to clean. Sambal Lada Power, please PM us mm -hmm. on Facebook to get Sambal Lada Berapi by Cik Technon. Ingat nama Kinemas Auto jika anda ingin kan jentera berat ataupun ringan. PM mereka di Kinemas Auto Beaufort on Facebook. You number one beauty product in Sabah, Lux Blossom. Check out their Facebook page Lux Blossom HQ today. dan sekarang on to the show. Tiga lelaki, dua bapa satu bujang. Kodas pertama paling ini tidak kurang. Di sama nombor satu yang lain boleh pulang. Info terkini, tajuk best paling mana. Mm -hmm. Si kado botak janggut lebat, tiada lawan. Kini ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami cerni, kami reking, jom jadi kawan. Dari yang dekat, mari sini jangan jauh. Boleh kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes, Jokes kami cool, lawak masuk pun. Cool. Kadang kami carut sama on, macam tiga abdul. Come on everybody. Let's move to the beat Crack the volume up dengan podcast That's stupid Jangan jauh Jangan jauh Mari kami bau Jauh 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 Kirabalu Podcast You wanna people This is Ricardo Dari Kirabalu Podcast Yang dulunya dikenali sebagai Lagu dari Langit Podcast Sikit lagi kita Sasul Okay Saya bersuangan lagi di patu ini Kerana Kita ingin mengekalkan algoritma itu Secara momentumnya Dan secara fiziknya Dan secara mayanya konon kononya Agar ianya konsisten So I know there's a lot of new listeners After the live podcast the other day uh, sebelum saya mulakan kita punya info semasa lagi sambung lagi cerita-cerita apa yang berada di uh, sekitar kita ni Saya mau cerita apa yang berlaku kepada saya, Faizal dan juga Kenny Okay, the podcaster untuk kita boleh podcast Saya tak pasal buat ini seorang, why saya sudah beritahu tadi Kita kena carry on supaya ada content uh, Maybe tomorrow I can do another one, uh, I'll try to call them up and as uh, what is going on with them. Uh, untuk pengetahuan semua kini berada di luar kawasan kerana dia balik hari itu ke Beaufort untuk urusan yang penting dan urgent dengan uh, kebenaran lah daripada pihak polis dan uh, majikan. Um, dia balik di Beaufort dan baru-baru tu last week dia mau balik dia ada the mother, mother, auntie ada macam kontak rapat lah begitu. So dia kena PUI dan dapat gelang putih tapi Kenny masih belum kerana masih tunggu result daripada Mama dia which is for that juga dia akan stay 14 hari di Beaufort. <laughs> kau bukalah clubhouse kan kau buatlah room kita chat um, kau main game uh, apa-apalah yang kau boleh buat kan. Jangan kau makan tu popcorn supremo saja ah. Huh? Alright? <laughs> ah tengok telengar-telengar lagi mic. Okey. Faizal pula okey Faizal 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 punya update yang what I know dia sudah dalam kerja dia yang terbaru sekarang, maksudnya dia bukan terbaru, dia sudah dia, dia naik pangkat dan dia sekarang menjadi penolong kanan sudah di sekolah yang baru juga. So, dia ada fresh new start, fresh new surroundings and fresh new uh, circles I have to say. Uh, and fresh new job juga yang banyak sangat. Um, Workloads yang bertambah tapi uh, itu adalah... Yang terbaik bagi kita semua juga Yang Ingin orang bilang Meningkatkan Kita punya Apa juga yang kita buat lah Kerjaya ke Bisnes ke Whatever it is So Faizal uh, Memang daripada update dia Dia selalu naik ke sekolah 3 times a week Dan uh, hopefully, hopefully Everything is gonna go Okay Alright Everything goes smoothly Untuk Faizal So itu adalah update Faizalan juga kini... Now... Let's talk about my pod... Uh, my... My podcast pula... Uh, my update pula... Okay... Yang baru tu... Stay... Stay... Man... This is very local... Very Sabahan... The first ever Sabahan podcast... Yang aktif... Selain daripada... Kawan kita Joel... Cakap-cakap podcast... Dan saya jumpa beberapa orang juga... Oh... Cakap-cakap... Cakap-cakap podcast... Beberapa juga... Uh, I'm gonna do a shout out... Nanti... With Faizalan kini... Bila kita go to season 4 episode... Yang kelima... Okay... But... Okay... My update... Recently... Recently... Because kami ni adalah pendengar tegar Okay let's go We are inspired by them Dan Saya sebenarnya dijemput Dia ada dia Bukan uh, How saya, Macam mana saya boleh dijemput Saya suka-suka orang Orang mau raise hand Like di clubhouse Untuk dijemput Okay what I do uh, Because I know I can really Really relate on What what they're talking And what they're doing What are they Apa yang diorang punya cerita I can really relate on On me Apa yang berlaku Because I use Because diorang adalah Ex-DJ As host and, Doing host and MCs as well So I am Two I am The same ah, Betul kasih punya English ni I used to MC and host And ex-DJ juga Di radio seni Formerly known radio seni Tapi dulu dia eh, Sekarang dia dipanggil KKFM lah Dulu radio seni So It was a Online Online radio And juga Seluruh campus UMS Memang dengar lah Suara saya dulu Saya punya segmen dipanggil Mr. Big Hand Show Dia panggil begitu Lebih kurang itulah So, I was doing the, uh, ada beberapa DJ, resident DJ sana, antara-antaranya adalah saya dan saya, Mr. Big Show handling the English punya segment. Uh, kita ada DJ Adi Maldin, lepas tu DJ Adi Maldin sekarang the producer of KKFM, the boss lah of KKFM. Tapi before that, selepas itu radio sini dia, wow, dia, dia KK, dia music FM, dia pergi, dia start daripada KK, Sabah uh, FM, lepas tu pergi Uh, if I'm not mistaken, pergi THR ataupun KLFM. Lepas tu dia pergi Music FM dan dia sangat-sangat top lah during the time. Sekarang dia balik Sabah jadi producer untuk uh, KKFM lah. So, um, so what, what, balik pada cerita, okay let's go ni. So I said, I really want to talk to them. I want to share, and you know the story because I can really relate to what I, what they have, they've been through. So saya bilang macam mana hmm, Let's make a song Saya buat lagu Saya buatlah lagu Dan Lagu itu Hmm It reach out man It it reach them Dan kami dapat engagement lah Orang bilang kan Dapat reach kepada orang Kepada Razi sebenarnya Dan Razi call saya Wow Razi man Razi, Razi of Okay let's go call saya Oh man Oh ni dah saya sangat-sangat berbangga lah uh, Dan dia call Dia cakap bro we want to record you one whole part of that uh, episode I was like what let's talk about your song dia bilang around 10 age dia bilang Ka, on kau punya clubhouse kita discuss sana kita cerita sana so I was so Stoked and st um, orang bilang um, shook and terkejut and all lah dalam masa yang sama saya excited juga dan saya bagi tahu saya punya wife my wife like wow dia bilang kau satu malam dah tidur sampai pagi biru saya di luar sampai pukul 6 dah tidur buat lagu In the next The very next day I just gave it to them And they want to make A recording with me It was Ah oh man Awesome Saya akan buat A content on YouTube about, about that one Macam mana The the discussion But you can go to Spotify and look for Okay let's go Cari Hari Kemerdekaan Part 1 That featured me It features me The whole segment man Ah I am so honored Thank you Raja Razi uh, Zara Zara Ismail And also Dinur Rahim If you don't know Okay let's go You should get and go get listen uh, get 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 your uh, yourself hooked with their podcast. They orang sangat-sangat awesome lah. Itu yang kami inspired. Kenny Fazal dan saya memang inspired by them. We are going to hopefully we are going to be like them but locally yang Sabah punya lah yang very Sabahan very local yang Sabahan boleh kekek. Lah orang bilang, kan <laughs> Okay kekek tu maksudnya kalau kita boleh ketawa sama-sama lah kan. Kita teruskan kepada info kita yang seterusnya. Bukan jadi bapa ayam memang aku ditahan dia bilang Tau Ke. Mm hmm. Ke ni adalah maharaja lawak tu lah lawakan. Viral baru-baru ni um kononnya dia kena tangkap yang dia ni pemer manusia tapi dia sudah buat kenyataan juga yang kepada yang masih tak puas hati dia bilang memang aku ditahan untuk bantu sesatan aku telah pun memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak berkuasa bukan aku jadi bapa ayam atau transporter tak ada kena mengenai siap kaitan aktiviti tersebut dia bilang macam gitulah tapi kenapa dia yang kena tangkap apa kena mengenai dia boleh jadi pemundagan manusia kan hmm tidak menuduh but you know hopefully everything is going to be okay with her, with him kita akan carry on carry on sudu melekat di lengan bukan kerana vaksin ada inilah TikTok juga uh, dia lekat tu sudu kan melekat di di bahu dia I illogical man sangat-sangat illogical why dalam gambar dia ni This boy uh, adakah ada Adakah orang yang bagi nama kat sini Facebook bernama Nuha Dia bilang uh, Okay Kalau kau betul-betul melekat Kau nak pakai sengit kepala kau Kau nak pakai sengkat kau bahu. bau Kasi lurus saja And see how it goes Ini kalau dah perlu Kalau dah perlu Kau lekat di dahi kau pun Melekat je Kan So uh, I'm not gonna continue with the story lah Kau lekat tugar pun di, di bahu kau anti ni Saya dah lah Okay Okey, guru bakal disaman 5 juta oleh pelajar pelajarnya sendiri. Yeah, okay. As all you all know, kami ni semua tiga orang cikgu dan saya pun cikgu juga. It's been like macam berapa tahun sudah. Kami tu tu sudah mengajar ini. Dan saya rasa perlu adalah benda begini, benar begini yang asam garam ni. Uh, bukan menyokong kepada apa-apa. Saya sangat neutral pasal benda ni. Tapi kalau ini berlaku dan saya tahu ini berlaku, bukan sejak di sana dan saya tahu. I know, I know because I'm I'm a teacher as well dan saya pun dengar dengan kawan-kawan saya yang suka bergurau tentang benda-benda begini, tapi bukanlah sama murid lah. Tapi gurauan-gurauan sebegitu dan ini pula ada gurauan yang buru uh, pendidikan jasmani, talk about sex, punya education lah. But suddenly dia cakap kalau nak rogol, rogol yang ke atas, tapi orang gitu lah dia cakap. So, dia terkesan lah, let me just read a little lah about this one. Tak saya rasa sudah viral dan kamu tahu juga ni. Um, Um, who's the name? Ah? Let me find Ain Ain Husniza, 17 years old. Dia balik dia buat TikTok lepas tu viral. It went viral juta dia punya views. Cakap dia bilang kenapa cikgu ini jangan begini pasal cakap ini terkesan Serasa macam uh, tidak sepatutnya dia cakap dia cakap yang lucah begini kalau merogol rogol yang lah. lepas itu, ke atas bla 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 bla. So it went viral tiada tiada penghujungnya tu cerita dan guru tu dengar dengar kena kasih pindah that's all. Tidak menyebabkan dia dibuang ke apa. Okay, memang very hard sebenarnya orang kerajaan ini dibuang. Kecuali kau bunuh Dan dadah itu Dose tu dan juga Money laundering uh, Atau apa men, Menyelinapkan men, duit pula Apa orang pula hmm, Carilah kau tu ayat sendiri ya. Mengaburkan duit Menghilangkan duit Mencuri duit kerajaan Ya whatever lah Okay Okay kita balik kepada cerita ya. Okay ini guru I think the, the guru Dan persatuan guru lah Di sana dia bilang Mereka rasa malu dengan ini orang saman itu Berlak satu juta It went viral juga relax ya, bapak dia i'm not stupid bro dia bilang bapak dia ni ha dia cakap dia dorang buat macam statement lah atau twitter lah kan bagi tahu yang dorong disamalah 1 juta man all those kena you know itu uh, legal punya um, all di syarikat-syarikat anu lah guaman ni kan they wanted to do it pro bono man for free more than 30 um, orang bilang uh, firma firms lah uh, legal firms yang wanted to help them pro bono for free and dorang saman balik 5 million nah kau tidak kau terduduk nah it, this is this is the thing man kalau this thing kau alibi kan dia cakap the whole class mestilah ada alibi dan confirm lah itu cak itu cigu cakap dia sudah tercakap pun so kau akan kalah di situ Now kau mau hantam lagi 1 juta Now kau nak tambah lagi 5 juta Nah Apa cerita kita sekarang uh, People are not stupid Saya bukan pihak mana-mana Tapi huh, Rasakan menyed Walaupun saya cikgu <laughs> Anyway You can carry on with uh, The next one Okay uh, Cerita pasal Siti Sarah ni semula uh, Saya sangat-sangat terkesan sebenarnya oh, Isteri saya pun terkesan um, Saya sudah cerita di first part juga tadi saya amat nak carry on Tapi kita Semoga rohnya dicucuri rahmat Dan ditempatkan di kalangan-kalangan orang yang beriman Untuk makluman for non-Muslim listeners um, Kalau dalam Islam Sekiranya Ini dipanggil Saya dah baca juga lah Mati syahid Ataupun syahid akhirat Mereka bilang Ataupun begitu kan Kalau Maimi Kalau saya salah Betulkan saya Um, cara mau betul senang saya komen saya DM saya tadi kita boleh podcast. Um, syahid akhirat ni adalah bagi macam contohnya bertarung dengan nyawa melahirkan anak dia dapat dua-dua dia tengah bertarung dengan nyawa kerana wabak ataupun sakit COVID 19 dan juga dia melahirkan anak Dalam Islam Kalau melahirkan anak Seorang ibu yang melahirkan anak Dosa dia semua dihapuskan Dia jadi zero Fresh So dia baru saja melahirkan anak Dan dia Bertarung dengan nyawa Dengan COVID-19 dan dia kembali ke rahmatullah um, so dia adalah orang bilang kalangan-kalangan yang akan ke syurga so insyaAllah alright ok kita teruskan dengan ceritanya pencuri baju dalam pencuri baju dalam ditahan di bentong ya Polis menahan seorang lelaki warga asing selepas disyaki mencuri sejumlah pakaian dalam wanita dalam seruan di rumah sewanya di kampung Kemaur, Kemasur. Ah, saya nampak juga video dia ni sampai orang pergi pukul ya, apa semua orang masuk pergi rumah. Oh my god. Itu kutang-kutang kan? <laughs> Geli kan dengar tu. Okey, sorry. Ai, macam mana memang dipanggil kutang. Okey, itu kutang-kutang itu spendet-spendet semua kan <laughs> itu. Seluar dalam semua seluar celana katak celana katakan itu bra-bra semua. Dia I don't know dia cuci kan tadi saya rasa yang bergantung ke yang aduh. Dia kasi masuk di bawah, di bawah katil lah dia bergantungan penuh dia punya bilik man what a fetish shit man oh, <laughs> kau gila sampai dia jalan dan kaki mau jalan pun sebab bilik pun dah dapat man dia simpan dalam bilik dia what the heck is happening shit man lelaki itu berjaya dikesan uh, dikesan hasil daripada rekaman kamera litar jadi orang pun, hasil serbuan dilakukan rumah itu dipenuhi aduh Tak payah cerita ni barang ni aduh lah. shit man video dia what the heck man dia ada pakai Mungkin dia dah pakai tak I don't know Mungkin dia pakai kan Dia pakai kelambu lah Dalam gambar ni Dia pakai kelambu Lepas tu dia macam ada dia, Apa ni Apa ni Yang Buayan-buayan dia Ada kipas Dia nampak sudah Ada juga biskut Senampak sama Maggie Mungkin dia baru beli Terus dia kena tangkap Tapi It was full It is full man Full with ha, Pakai dalam Pakai dalam Okay lah Carry on lah <laughs> Banyak cerita tu Okey, seterusnya kita bercerita tentang lebih 20 ga ah ni saya cerita tadi si Ain tadi lebih 20 gaman sebenarnya. The time saya baca tu 30 lebih sudah yang mau buat pro bono. Ah, uh, gonna carry on. Um, masih lagi cerita ni. Okey. Oh, ini ini sini gila babi. Lelaki tertelan berus gigi. Nah, what? Kalau di sini what? Dia bilang baru tu si Faizal meletup lain ni. <laughs> Dia kasi bagi punch lain ni. Lelaki tertelan berus gigi akibat mengantuk. Ah, ini berlaku di Beijing ah. Seorang lelaki terpaksa menjalani pembedahan gastro, uh, gastroskopi... ...yang rumit selepas tertelan sebatang berus gigi sepanjang 15 cm. Lapor laman Olic Central semalam. Lelaki berasal daripada Taisho... Taizhou ini wilayah Jiangsu ini memberitahu doktor dia bangun pagi untuk menjalani rutin hariannya termasuklah memburus gigi sebelum bersarapan namun dia merasa lebih mengantuk daripada biasa dia cakap ketika memburus gigi yang terletak di bahagian belakang mulutnya berus gigi tersebut telah terlepas dari genggamannya dan meluncur masuk ke dalam tekak lelaki itu ah oh, the heck man kocok diri kau sendiri menggunakan berus gigi Tidak ada benda lain kau kau mocok oh dia cuba untuk menarik berus gigi keluar namun dia terasa panik dan terasa terasa panik memegang plastik pada bagian berus gigi itu sangat licin hingga menyebabkan lelaki tersebut menolak jauh ya tambah lagi pula jauh masuk mulutnya oh my god sebaik saja tersedar dia terus telan berus gigi tersebut tidak selesa dia terus bergegas ke hospital dan di imbasan x-ray itu saya ada tengok dia punya gambar men. <laughs> Oh man, panjang warna kuning ni Berus gigi Okay hmm. So, kalau mengantuk tu Jangan berus gigi Itu moral like of the story Begitu Makan je Makan saya tutup gigi Nanti saya akan berus gigi Kalau begitu Kalau mengantuk Kalau so, kau makan kau mesti sudah macam segar Eh, eh Saya belum berus gigi lah Jom berus gigi hmm, Saya open mm. Saya pun open Mari berus gigi sama -sama. <laughs> Well, okay. Kita teruskan lagi uh, man COVID-19 di Malaysia sekarang. Ini sangat-sangat scary shit. Kau tahu ke kan berapa ni ini hari 20 over plus okey. ribu kes hari ini dan di Sabah saja 2052. Mau hmm. apa pula, pula aku? Kenapa apa Mana boleh mau dalam podcast. Buduklah. Okey. Um scary lah. Aduh, hai. Aduh. Eh. Okey, teruskan beli baju 1500 dapat jagung. <laughs> Dia beli 1500 dapat jagung buruk. Lelaki ini luahkan kekecewaan terhadap pekerja servis Korea. Ate seriously juk Korea punya servis yang buat begini. Okey, saya baca sikit-sikit Takkan Korea bagi tukar jagung. Ah, uh, I don't know Kita baca dulu jangan terus assume dan jangan menjadi bawang di sini nanti balis-balis uh, kecoh sejak semalam dalam industri bandel tempatan apabila seorang lelaki yang juga uh, menjual barangan uh, pakaian mana luah kekecewaan setelah baju yang dibeli daripada rakan beliau diterima dalam keadaan yang berbeza berbeza dia tu kan ada tanda lagi yang you know uh, menurut perkongsian twitter mangsa idolatif idealatif beliau meluahkan kekecewaan terhadap pihak kuria JNT setapak yang se sepatutnya bertanggungjawab tidak mengam tidak mengambil barangan pelanggan. Lebih mengejutkan beliau sepatutnya menerima pakaian yang dibeli uh, dibeli berdana 3500 rakan beliau telah menerima parcel double tracking berisi jagung buruk. Eh, apa tracking maksud dia? Tracking satu adalah tracking di atas selarahan, itu kan kena tampal. Isu yang berlaku terus mendesak beliau memuat naik sebuah video dalam uh, dan menjelaskan isu yang berlaku melibatkan kurir JNTC cawangan setapak. Beliau juga turut membuat laporan polis terhadap isu yang berlaku. Beliau juga turut mengklumkan uh, menerima barangan dengan alamat yang berbeza daripada alamat sebenar beliau. Hah? Saya tak faham. Oh? Kamu kasi cerita pun macam tukang kelanggang. Mangsa Aid dalam video beliau sebaliknya tidak menyalahkan pihak penjual kerana cukup kenal dengan yakin. Okey. Okey, dia yakin daripada kawannya kan dia beli. Malah beliau juga kerap berusungan, berurusan dengan pihak penjual. Okey, okey. Saya, saya andaikan beginilah. Dia orang dah nak Dia call-call dah dapat orang nak ambil Dia uh, macam nak kena deliver Orang bising-bising Dia buat satu double tracking ni dia, dia lekat si, Yang kontong-kontongnya kau suruh terima lah okay, Yang penting kau suruh terima Nah ambil kau jagung buruk <laughs> And Bila sudah viral tu banyak orang share-share Kau tengok ni Mereka pun pernah berlaku Sama mereka Saya pun terkena hari ni Saya beli muruku <laughs> Dari kawan Satu balang Sampai kat saya Muruku tinggal half Penutup seller Seal guna tape Bubble wrap Tulis nama saya Sampai kat saya Isi dah hilang separuh hmm. Pergi mana isi dia kena makan kan Boleh kuria hmm. Macam-macam lah They share They share, share ni benda Gang post yang Up tadi dah kena block eh, Sebab ramai report tak puas hati Aduh All this stuff lah JNT Aduh Macam-macam eh, lah Tapi we are still using <laughs> <laughs> Kan We are still using Shopee are still using them So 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 Not a cousin Pakai mak Pakai mak <laughs> Okey, itu uh, jangan diikut. Cubaan kedua rentas daerah uh, dengan menggunakan gabus, bro. Dia guna gabus, bro. Hmm, tarik sikit. Nah, uh, seorang lelaki didakwa membuat percubaan kedua melakukan rentas daerah dari bahagian pulau di negeri ini di tanah besar melalui jalan laut. Apabila dikesan lagi sebuah lampu gabus styrofoam. Dia sebenarnya funny but at the same time I have to say um, kesian juga at the same time. Dia ma- there, there, be a reason yang sampai dia buat begini kesian. Kalau tengok di gambar ni, hmm, saya buat tahan kita. Oh, aduh, ya oh, dia gabus ni. Aduh, dia ikat diri. Kesian lah. Dia ada sedikit lucu. Kesian dan brave. Sangat brave. Dan dalam ni gambar ada juga dia bawa beg yang antikal. Kesian, barang dia basah bah. Kesian. Aduh, mesti mesti adalah sebab dia muruntas tu. Kesian lah mungkin dia rindu. Dia punya keluarga sudah ke apa gitu. Begitu kan. Bila lah mau habis ni covid ni Okay next CCTV rakam kuntilan Aduh kuntilan aku tunggu depan Kalau tengah, tengah, tengah tengah malam ni I'm sorry Saya pun rakam tengah malam 2.19 pagi Oh shit man Penampakan sosok yang dikatakan kuntilan Okay diorang terakam CCTV lah Kalau so ada dalam video ni di, di, Ni berlaku di Indonesia Jakarta Dia bilang Oh Sumatera Okay Batu Kabupaten Batu Um, desa dahari selebar Kabupaten Batubara, Sumatera Utara semalam. Rakaman CCTV menunjukkan bahawa makan wanita berbaju putih di hadapan rumah seorang penduduk tempatan sedang eh itu bahasa apa Sedang membongkok. Aduh janganlah. Tapi bila bila look at the videos, the video ni di, di, dia rakam di CCTV. So ada orang-orang juga ramai duduk-duduk sedang menengok tu video. Dia pernah ada Pernah tidak? Pernah ada Pernah tidak? Macam edit pun ada tapi I don't know lah nama lah tak apa-apa kita tukar tajuklah sekarang. Okey, jom, jom, jom tukar tajuk. Baiklah, jomlah tukar. Scientist Amerika kaji ular zakar. <laughs> I've, I've, I've shown this. I showed this to eh uh, to Kenny juga sebenarnya. Scientist Amerika kaji ular zakar. Kamu type lah sekarang ular zakar. Google lah kalau kamu nak tengok macam mana bentuk dia. Miami, Florida. Sekumpulan saintis di negeri Florida, Amerika Syarikat kini mengkaji sejenis hai, haiwan aneh yang digelar ular zakar. <laughs> Yang muncul di negeri itu Dan dipercaya berasal Dari rantau Amazon Okey, Saya nak payah cerita Ceritalah sikit Cerita-cerita Scientist percaya bahawa Haiwan bernama Hycalion Yang ditemui baru-baru ini Baru-baru ini itu Ini itu adalah spesies pertama Supapamanya ditemui Di sebuah Terusan di Miami Pada tahun 2019 Saiz Pertama ditemui Di Miami itu memiliki Saiz sepanjang 61 cm Ia kemudiannya Disimpan di dalam sebuah tangki Sebelum ditemui mati Akibat enggan makan Hawan Amfibia Amfibians Ha huh? Ular kan reptilia Well anyway kita baca dulu Haiwan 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 amphibia yang boleh membesar sehingga Panjang 152 cm ini Kebiasaannya boleh ditemui di rantau Amerika Selatan Dan Tengah Afrika serta Asia Selatan Cecilien bukan merupakan spesies ular Eh? Kerana ia tidak mempunyai ekor Dan bukan juga cacing Kerana mempunyai tengkorak serta tulang belakang Eh? What the heck man? Kau tidak tulang belakang? Lepas tu kau bukan ular? Lepas itu, kau tidak ikur? Jadi yang ujung apa? Tonton lo. Oops sorry. Ikur juga. Ai, kepala kepala, ujung kepala kepala ayah. Ay. Haiwan itu juga melahirkan anak. Ai. Wow, tidak bersalur, eh tidak bertelur selain uh, beberapa spesies mempunyai mata kecil di bawah kulitnya. Ia dijual uh, sebagai haiwan peliharaan pada peliharaan pada harga antara 300 dolar which is 1268 ringgit hingga 1000 ringgit iaitu 4226 ringgit. Wow. Saya tidak pernah terfikir bahawa kita akan menemui seekor Sicilian di Florida. Jadi ini merupakan satu penemuan yang mengejutkan, kata pengurus koleksi Hepatology Museum Florida Coleman Sheehy. Tambah Sheehy, pihaknya akan mengenal pasti sama ada hewan itu adalah daripada spesies invasif yang mengancam ekosistem Florida. Selain makan anak-anak, Sicilian turut uh, boleh menelan ular kecil. Dia boleh telan juga ular, ular telan ular, katak, cicak dan mangsa dengan mangsa yang ditelan sebenarnya tanpa mengira saiz Maksudnya oh, so dia boleh maut telan orang juga ni kalau begini Orang yang kecil Look at the, the face Oh man <laughs> Dia macam negro-nya Tontolo Seriously Kau pernah nampak tontol negro kah? Kan? Because dia hitam So adakah ada aku resis? Shit man this is scary oh. <laughs> Kamu google lah What the heck man Tukar tajuk, tukar tajuk, tukar tajuk no. Okay Let's carry on We still have time Okay um. 21 Ogos jam 29 malam sehingga menjelang awal pagi 13 Ogos. Sekarang sudah berapa Ogos bro? Oh, which is today? Okay, to, right now, the very now yang saya tengah rakam ni. Rakyat Malaysia akan berpeluang menyaksikan fenomena hujan meteor Perseids, if I pronounce it correctly, pada waktu malam dari 17 Julai hingga 24 Ogos, which is oh. Tadi dia bilang 13, sekarang 24 okay. Hujan meteor per ini akan mencapai maksimum dengan, dengan kadar 110 meteor sejam Atau hampir 2 meteor Seminit, seminit pada Kamis 12 Ogos Ini hujan meteor lah pun ni kan Sembilan uh, 9 pagi 12 Ogos Hinggalah 13 Ogos Tadi kau bilang Aduh apa ni Bagi cerita begini ni Bagi yang ingin memerhatikan Fenomena hujan meteor ini Perlu ke kawasan yang gelap dan jauh Dari pencemaran cahaya Pusat pancaran meteor-meteor meteor tersebut Datangnya dari Buruj Perseus Perseus ya, okay. Yang terletak di langit sebelah utara Langit utara pun kita tidak tahu mana ni bro Sebab bila kau di Jepun utaranya lain Bila kau di Malaysia utaranya di Jepun kan? Just like that Well anyway Kita carry on Kita carry on Kita carry on uh, Info seterusnya Saya, so, uh, Mungkin last Pesta seks dadah mengisi malam minggu Wow Pesta seks dadah mengisi malam minggu Dalam PKP ni RMO ni CMO ni MCO ni Sekumpulan anak muda ditahan Dalam sebuah parti liar Di sebuah banglo mewah di Bukit Gambir kau tengok pesta seks Dada tapi di Bukit Gambir. Eh ele. Right timing man. Dada kondom dan magic tissue. What is magic tissue? What the heck man? Magic tissue tu apa? <laughs> What? Ini Nobi, Noremon kan. Ah, hmm, saya tak boleh bantu Nobi Tapi saya ada magic tissue. <laughs> What the heck? Antara yang ditemui dalam inap desa Di sebuah mereka memusikkan Kumpulan anak muda yang terdiri daripada 13 lelaki Dan 7 perempuan 17, 13 lelaki tujuh perempuan Hmm Tidak berpasangan Ini memang parti liar ni Oh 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 um, Terlibat dengan aktiviti tidak bermoral Memang kau tidak bermolar Bok molar lah. Tidak bermoral lah. Kebanyakan mereka datang dari bayang lepas ke banglo mewah itu Untuk berpesta tanpa menghiraukan pandemik COVID-19 Yang makin menggila Man bagus lagi orang naik tube eh, Gambus tu tadi oh Untuk seberang Daripada kamu ni What the heck are you guys Thinking Okay Seterusnya cukup rasa Lada ber Oh sorry Saya terbaca Bini saya punya list Untuk beli barang Di Bataras <laughs> Okay um, Kita akan rehat Kita akan ke segmen yang seterusnya uh, Ataupun part yang terakhir Part 3 But we are going to Listen to our Sponsors Stay tuned guys